Cheese potato bread recipe. Sembilan puluh gram tepung roti. 55 gram susu. 10 gram unsalted butter dicairkan. 'Secubit garam. 'Masukkan semua adunan dan sebatikan. Uli sehingga tidak melekat di tangan. Rehatkan dough di dalam peti sejuk selama sejam. Rebuskan ubi yang besar sederhana. Lenyekkan ubi tersebut. Masukkan 2 sudu besar mayonis. Sebatikan. Keluarkan dough yang telah direhatkan selama sejam di peti sejuk tadi. Canaikan dough dalam bentuk bulat lebih kurang 22 cm. Mozarella Cheese secukupnya. Dihidangkan bersama madu sememangnya terbaik. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you for watching, guys.